dulu waktu habis uh, matriks uh, result tak berapa cantik and patut kena repeat saya tak repeat saya datanglah KL and daripada Perak saya berhijrah ke Kuala Lumpur. So bila berhijrah ke Kuala Lumpur ni uh, saya tak terus buat bisnes walaupun jiwa memberontak nak buat bisnes. Saya mencari haluan dan mencari idea. So apa yang berlaku adalah saya kerjalah dekat IKEA selama 6 bulan. Barulah saya faham yang waktu tu adanya department adanya ketua, adanya cara kerja, adanya SOP saya sambung belajar dekat UNITA waktu tu ada UNITA, saya sambung foundation waktu tu lah sambil saya belajar foundation, saya kerja dekat kilang dan bila dah kerja dekat kilang, dalam 3 ke 4 bulan saya dapat peluang untuk buat bisnes printing waktu belajar ha, dekat sini lah bermulanya fasa nak buat bisnes bila buat bisnes rupanya tak senang Memang tak senang kan Buat daripada tak ada modal Merintis dengan naik motor Susah, hujan, panas Dengan modal tak ada Dengan apa yang ada Kenal orang tidak kan Memang menangis Ataupun orang kata air mata tu menjadi kawan baik Dengan aksiden Barang jatuh dekat apa ni, Tengah jalan, tengah hujan Barulah saya faham Yang rupa-rupanya Ujian ni kawan baik orang bisnes Cabaran ni dah jadi member kamcing lah So kalau dia buat bisnes, dia tak susah, tu bukan bisnes. Kalau buat bisnes tak kena uji, tu bukan bisnes. Kalau buat bisnes tak rugi, itu bukan bisnes. Ha, tu namanya bukan bisnes, tu namanya sembang kari. Kalau orang kata bisnes ni senang, mudah, hati-hati. Kejap lagi dia buat M&M. Macam mana boleh tercetusnya idea nak buat bisnes printing dekat universiti ni adalah ha, waktu saya belajar, kita ada event-event dekat kalangan student. Jadi wakil universiti kan bila nak buat satu event Dia akan agihkan tugas Jadi saya ditugaskan untuk nak uruskan bahagian baju event Kan ada baju event nak kena uruskan Jadi bila diuruskan Dia pun berilah duit kat kita untuk pergi cari baju Dan waktu tu dia berikan kita RM1,000 untuk 100 helai baju Apa yang berlaku adalah Saya pun pergilah survey Pergi survey dalam market memang ada harga RM10 Uh, tapi saya kata saya tak berhati saya pergi cari barang yang harganya lebih murah dan saya dapat harga RM7. Tapi dah lock kan harga RM10, bajet RM1000. Jadi RM1000 tu saya bagi tahu okey RM1000 dapat harga RM10 disebabkan saya dapat jumpa supplier lagi murah maka di situlah bermulanya idea t-shirt printing. Dapatlah baju yang harganya RM7, untung pertama buat bisnes t-shirt printing iaitu RM300. Sejak benda tu, saya perasan dekat universiti kan ada banyak persatuan. Ada banyak event, ada banyak kelas, ada banyak ketua, ada banyak persatuan. Dan bayangkan kat situ lah saya start promote kan lah. Kan? Siapa nak buat t-shirt, kan? saya pergi jumpa dengan wakil-wakil universiti. Kan mereka ada kelab-kelab ni. jadi saya tolong buatkan baju mereka, saya sponsorkan banner. Dari situ lah mulanya berkembang tentang idea t-shirt printing. waktu tu nama bisnes saya, adalah waktu tu lah saya daftarkan bisnes saya dengan nama i fast solution. Ha sebab saya punya ha, kekuatan waktu tu adalah cepat. Ha i fast solution. Ha, saya cepat. <laughs> Didaftarkan pada 21 Mei 2010. Kenapa saya ingat? Sebab bisnes tu saya daftarkan seminggu lepas arwah mak saya meninggal. Sebab mak saya meninggal 13 Mei 2010. Jadi seminggu lepas tu bisnes saya dah buat tapi saya tak pernah daftarkan dalam 2 3 bulan. Jadi saya tekad lepas mak saya meninggal saya terus daftar so itulah permulaan bisnes tersebut dan yang paling teruk waktu tu adalah bisnes kena tipu dengan orang politik ha, kena tipu dengan orang politik order baju tak nak bayar waktu tu rugi dekat RM15,000 ha, waktu tu adalah disebabkan kita terlalu percayakan orang dan kita tak ambil deposit untuk buat baju dan tak buat SOP order baju tu lah itu antara mistake bila saya tak tahu rupanya dunia bisnes ni bukan semata-mata buat duit tapi ada dunia urus duit bukan semata-mata buat bisnes tapi adanya dunia urus bisnes kalau pandai buat duit pandai buat bisnes tak menjamin kita akan bertahan lama ha, sebab waktu kita diuji kena tipu kena apa ni kena tikam belakang waktu tu baru kita faham yang pentingnya ada pengurusan waktu tu uh, kalau kita viral nanti kita kena kan takut kena saman ke apa ke jadi kita telan dan saya tahu banyak orang bisnes kat dalam ni bila kita diuji, bila kita kena tipu, banyak yang kita tak boleh nak bercakap dan tak boleh nak cerita. Telan jelah kan, itulah pilihan yang kita ada. Dan memang tak boleh salahkan penipu sebab memang kerja penipu menipu. Salah kitalah. Kenapa biar dia tipu? Tak ada ilmu, kena tipu lah Kan? Kenapa biarkan diri kita tipu? Sebab kerja penipu memang menipu. Masalahnya kenapa biar diri kita tipu Saya tahu, sakit yang kena tipu. Sakit tak bila biasa ni, kita kena tipu dengan orang yang sama berkali-kali kalau nak buat bisnes tak nak kena tipu belajar pengurusan dengan betul itulah yang membuatkan hati kita kuat sebab sakit hati kita bila kena tipu sakitnya hati kita ni bila kita buat bisnes kita simpan dah lama akhirnya habis diambil oleh orang lain kalau tak nak benda tu berulang jumpa saya dekat Mastery Uro Bisnes belajar supaya tak kena tipu banyak kali dalam bisnes ni kelas bisnes bukan kelas jual ILO bukan ini kelas bisnes untuk orang yang buat real bisnes sebab yang ajar ni yang buat bisnes. Yang dah ada berbelas buah syarikat Yang dah beratus ribu orang belajar So ini adalah kelas real orang bisnes Bukan kelas semata-mata jual Ailio Klik link di bawah di ML Studio Ada jawapan untuk anda yang tak nak kena tipu lagi dalam bisnes